Baik, menerima berita sedih, negara akur keputusan jago badminton negara Dato' Lee Chong Wei yang mengumumkan persaraannya selepas 19 tahun menabur bakti kepada Malaysia. Sebab menyatakan keputusannya, Dato' Lee Chong Wei mengambil keputusan itu susulan masalah kesihatannya. Beliau mengumumkan perkara itu dalam satu sidang media khas tengah hari tadi di Putrajaya. Beliau turut menyampaikan ucapan terima kasih kepada jurulatih dan seluruh rakyat Malaysia yang menyokong kerjayanya selama ini. Dato' Lee Chong Wei berusia 36 tahun pernah memegang gelaran pemain nombor satu dunia. Beliau turut meraih pencapaian besar dalam temasya Olimpik bermula di Beijing 2008, diikuti London 2012 dan Rio de Janeiro 2016. Beliau juga tiga kali muncul naib juara dunia bermula edisi 2011 di London, 2013 di Guangzhou dan 2015 di Jakarta. Ikut saya around more in 13 years in the ISN physio, Abang Pade, my trainer, Rosli, Sandra, and my master, Lee Tazrul, around 13 years. Come on, thank you, Malaysia. Semua ini masa kita tunduk berhema bukannya lemah. Selamat datang semua ini masa kita di mata dunia luar biasa.